Hi everyone, Assalamualaikum and a very good morning. So for today, kita akan sambung dengan combine operations on set. This is sambungan daripada last week punya lesson. But before that, we will discuss exercise 3 for question 5 and question 6. Okay, for question 5, this Venn diagram shows the relationship between three set. Simplify the following. Okay, so daripada gambar rajah tu, dia minta awak simplify A intersect dengan B. Okay, so macam mana nak buat? Kita boleh tengok daripada diagram tu lah. Okay, sekejap. Right. So, A, dia nak A intersect with B. Okay, so for this one, kita tengok ambil A dengan B je pun dah cukup lah. Okay, so kita ada A and B. So A intersect B, kita akan dapat, tengok region mana yang kita akan dapat. Okay, boleh use the numbering method. So for region A, kita ada region 1 dengan 2. Region B pula adalah 2, right? So if the intersection, kita kena ambil yang sama, which is region 2. So kita shaded lah region 2 tu. Okay, so maksud dia dekat sini, A intersect dengan B, kita akan dapat B. Region B saja. Tu maksud dia. So the answer will be B. The second one, A union B. Okay, A union with B. So sama juga ambil A dengan B, kan? So A tadi location dia, region dia 1, 2, B 2. Okay, numbering the region. Okay, so bila union kita akan ambil semua. So we will shade all of this. Okay, so A union B, we will get A. Okay, sebab kita shadekan semua region dekat A tu. Okay, for C, A intersect with C, boleh ke? Tak boleh kan, sebab dia adalah set yang berbeza. So yang ni kita akan dapat jawapan dia empty set. Okay, boleh juga tulis yang this one. Okay, and for D, dia minta B prime union dengan C. Okay, tengok dekat gambar. So if you want to numbering the region 1, 2, 3, 4. Okay, B prime adalah selain daripada B. So, kita akan dapat 1, 3, 4. And C, we have 4. Okay. So, maksudnya union semualah 1, 3, 4 kan. So, kita akan shadedkan semua 1, 3, 4 ni. Dan bila you have shaded all the region for B complement of B union C, we will get this diagram lah. So, akan dapat B prime juga. Okay, complement of B. Sebab complement of B kan 1, 3, 4. Alright. So next question. Question 6. This one is about the number of element in the set. Okay. So given that universal set punya ni ada 30 elemen dalam ni. Okay. So semua sekali kita ada 30 elemen. Okay. And then number of element in set E kita ada 20. And number of element dalam set F kita ada 15. Okay, and then number of element in E union dengan F, complement of it is 3. Okay, so maksudnya dekat luar ada 3 elemen. Macam tu. Okay, so 30 tolak dengan 3, kita ada lagi 27. Kan? So this 27 element, kita kena tengoklah sekarang ni elemen of E ada 20, elemen of F ada 15. So maksudnya dia semua ni. Kita tak tahu the intersection ni berapa. So you have to find the intersection dululah. So macam mana kita nak cari dia punya intersection tu? Kita akan ambil 20 dengan 15 ni kita tambah. 20 plus with 15, we will get 35. And then 35 akan minus dengan this balance tadi. So 35 tolak dengan 27. Okay. So akan dapat berapa? 35 tolak 27 dapat 8. Kan? Okay, so 8 elemen akan ada kat dalam ni. Okay. So nak tahu elemen of E ada 20 dia tulis kat sini. So 20 tolak 8. So this one 12. Another one 15 tolak 8 kat sini 7. Okay. Alright. So macam mana kita nak tahu betul ke tak kita masuk number of element dalam ni? So kita tambah semua. So 12 plus 8 plus 7 plus 3. Okay, so akan dapat 20 tambah 10. So, kita dapat 30. So, betul lah dia kata universal set tadi ada 30 elemen. Alright. Okay, after kita dah bagi tahu dah elemen dalam Venn diagram ni, baru kita jawab soalan. So, the first one, the number of element in E prime. Okay, complement of E. So, maksudnya selain daripada E lah, tutup E tu.
So kita tutup E ni. So selain daripada E, ada elemen 7 dengan 3. So the answer will be 10 elemen lah. Okay. Untuk B, the number of element in E union F. Okay, so this one kita tambah. Apa yang dalam E, kita tambah dengan F. So tadi kita dah buat dah tadi. So dapat 27 ni. Okay, 27. Alright. And C, number of element of E intersect dengan F. Kita akan dapat ni, intersect ni kat dalam ni. So we will get 8. Alright. So this is for question 6. Okay, then kita akan masuk topik hari ni, combine operation on set. So dia akan combine intersection and union. So our learning objective for today, the first one, we will determine and describe the combined operation on set using various representation. The second one, we will determine the complement of combined operation on set. And the last one, we will solve problems involving combined operation on set. Okay, so this one kita akan solve satu problem yang involve combined operation. I will make another video about solving problem saja, so you can watch that video too. Okay, next one. How do you determine and describe combined operation on set using various representation? Okay, so for combined operation, kita akan involve intersection dengan union lah, macam saya cakap tadi. And for combined operation of set, kita akan solvekan daripada kiri ke kanan. Contoh dia bagi A union B intersect dengan C. Okay, so we will solve from left to right. Tapi kalau ada dia letak bracket, contoh dia letak bracket A union B intersect C, dia letak bracket first. So kena buat yang bracket dulu, baru kita solve from left to right. Okay. Next, this is example 13 from the textbook. The table below shows the hobbies of a group of pupils. Okay, so dia bagi tahu hobi-hobi this student. Based on the above table, list all the element of the following set. Okay, so dia minta P union Q intersect dengan R. So first of all, kita listkanlah dulu apa elemen dalam this one. Okay, so set P adalah pupils who like singing. Siapa yang suka menyanyi. Okay, so kita ada Arif, kita ada Amy, kita ada Iris, Ellen, and J. Okay. The second one, set Q, yang suka dancing. Okay, for dancing, we have Lily, we have Amy, and then we have Iris, Ellen, May, and Nani. Okay. And the last one, kita ada set R, which is yang suka drawing. So for this one, we have Zarif, we have Geta, Iris, May, and J. Alright. So, kita dah listkan satu ni. Sekarang ni kita kena selesaikan P union Q intersect dengan R. So, sebenarnya senang juga kita buat dua-dua soalan ni sekaligus lah. Venn diagram dengan list all the elements. Sebab dia sama je sebenarnya. Okay. So, let's say I want to make a Venn diagram. Kita tengok dulu elemen yang ada tak nama yang sama kan? Contohnya Amy dia ada dekat P dengan Q. Okay. Iris pula dia ada dekat semua. Okay. So the Venn diagram will be like this. Okay. So this is set P. So kita ada set Q. Lepas tu kita ada set R. Okay. So yang intersect ketiga-tiga ni Iris ni dia akan duduk kat dalam ni lah. Okay. This one is Iris. Yang lain pun kita boleh tengok balik. Contohnya macam Amy dengan Ellen. Dia adalah intersection untuk contohnya Amy, Ellen ni. Amy, Ellen. P dengan Q lah. So Amy dengan Ellen akan ada kat sini. Amy dengan Ellen. Okay. Siapkan Venn diagram ni. Tak pun kalau kita nak listkan dulu boleh juga. So for P union Q intersect R, kita kena listkan dulu P union Q lah. P union Q ni adalah semua dalam elements in P and elements in Q. So kita ada Arif, kita ada Amy, Iris, Ellen, J, Lily, May, and Nani. Okay. Okay, lepas tu kita tengok dengan R. R pula ada Zarif, Geta, Iris, May, and J. So bila kita cari this one, intersection kan. Intersection apa yang sama? So we will get J, Iris dengan May. Okay. Nak bagi nampak kita tengok dalam Venn diagram ni lah. So kita kena siapkan kita punya Venn diagram. Okay. So next one, Arif ni dia suka singing saja. So dia ada dekat sini je lah. Arif. Okay. Next one, J ada dekat P intersect dengan R. So J akan ada dekat sini. Okay. And then kita ada May. For May dia suka QR. May kat sini. Okay. And then kita ada Geta dengan Zarif ada dekat sini je. Geta, Zarif. And then Lily, Nani.
Okay, so kita check cukup ke tak elemen yang ada dekat sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, ada 10 orang. Okay, so dah cukup lah kita punya elements. Okay, so P union Q. P union Q maksudnya semua dalam P dengan semua dalam Q. Okay, kita boleh buat macam ni. So P union Q adalah semua dalam ni. Okay, this one adalah P union Q. Okay, lepas tu dia intersect dengan R. So kalau the next one dia adalah intersection, intersect dengan R. So kita akan ambil yang mana bertindih lah, intersection kan. So sebab tu jawapan dia kita dapat J, Iris dengan May. Nampak ni. Sebab yang tu yang intersect. Alright. Okay. Okay. Cara lain kita boleh buat juga cara numbering So for numbering kita tengok ada berapa region dekat sini. Lepas tu kita akan listkan lah nama tu balik. Contohnya ini region 1, region 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. So untuk P union Q, kita ada P region dia adalah 1, 2, 3, 4. Okay. Q pula region dia 3, 4, 5, 6. Okay. So for union kita akan ambil semua lah. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 6. Okay. Yang ni kita macam listkan the region dia sebenarnya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. And then dia intersect dengan R. R kita adalah 2, 3, 6, 7. 2, 3, 6, 7. Okay. So bila intersection kita akan ambil value yang sama. So kat sini yang sama adalah 2, 3 and 6. Okay. So jawapan dia sebab tu kita akan ambil yang ni. 2, 3, 6. Okay. Sama juga untuk the second one kita boleh buat cara numbering. So Q, for Q, kita ada 3, 4, 5, 6. Okay, tapi kena buat yang dalam bracket dulu. So kita kena buat P intersect dengan R. So our P is 1, 2, 3, 4. And our R is 2, 3, 6, 7. Okay, so sebab dia kata intersection, kena ambil yang sama lah. So 2, 3. Kan? So 2 dengan 3. Region 2, 3. And then for Q, 3, 4, 5, 6 ni, union dengan 2, 3. So maksudnya kita akan ambil semua. Sebab union kita akan ambil semua. 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So 2, 3, 4, 5, 6. So elemen dia. Apa elemen dalam 2 tadi? Kita ada J. Okay. Lepas tu 3 kita ada Iris. In 4 kita ada Amy and Ellen. Okay. Sebab dia union dengan Q. And then kita ada 2, 3, 4 dah. Elemen dalam 5. Lily. Nani. And dalam 2, 3, 4, 5, May. Okay. Siap. Okay. So for this one, kita ada Lily, Amy. Okay, J, Iris. Samalah. Kita akan ada 3, 6, 7. Okay, 7 elemen dalam ni. Untuk Q union P intersect dengan R. So kena buat yang dalam bracket dulu. Okay. So next one. This one the example yang ni dia guna cara yang shaded tadi. So first method dia shaded dulu P union Q. Okay. The next one, dia shaded untuk R pula. So, dia tengok yang mana intersect tadi, like I did just now, kan kita tengok ada warna yang intersect tu, yang tu lah final answer kita. Okay, sebab yang last kali, dia punya operation is intersection. Kita kena tengok yang mana yang bertindih lah dia punya shaded tu. Okay. Next one, yang ni pun kita buat Q dulu. Okay, lepas tu P intersect dengan R, kita dapat J dengan Iris kan, for this one. And then sebab dia kata union, so kita akan shadedkan semua. Sebab yang ni dia punya last method dia adalah union. Okay. Alright. So this one adalah method dia guna shaded, lepas tu dia tengok based on the shaded one. Okay. Boleh juga buat teknik yang numbering tadi. Okay, next. How do you determine the complement of combined operation of set? Okay, yang ni sama je. Just dia tukar, dia adalah complement. Okay. So list all the element of the following set. So first of all kita kena listkan dululah universal set kita tu ada nombor apa kan. So untuk universal set kita ada 30 sampai 40. Okay, and then for set A kita ada multiple of 3. Okay, so this one multiple of 3 yang daripada universal set kita. So kita ada 30, 33, 36 and 39. Okay.
For set B, dia nak number yang sum of the 2 digit adalah odd number. Maksudnya kita tambah nombor tu, dia akan jadi odd number. Contohnya 30 ni, 3 tambah 0 dapat 3 macam tu. 32, 3 tambah 2 dapat 5. Okay, next one, 34 dapat 7. Maksudnya kita the sum. The sum of the 2 digit is odd number. 34 ni maksudnya 3 tambah 4 lah, dapat 7. Okay, kan odd number 7 tu. Okay, and then we will have 36 and the last one 38. Okay, 38 dapat 11. Okay, next untuk C, dia dah bagi tahu dah apa dia punya ni. 30, 32, 35, 39, 40. Okay. So, list all the element of the following set. Okay, untuk first one, dia nak A union B. Okay, tapi dia nak complement intersect dengan C. Okay. So, kita boleh buat dulu A union B apa dia. So, for this one, kita buat A union B. Semua dalam A dengan semua dalam B lah. So, semua dalam ni dengan semua dalam ni. Okay, sebab dia kata union. Tapi, so kita listkan ada 30, 32, 33, 34, 36, 38, 39. Okay, this is A union B. Okay, but the question one, the complement. So, kena buat dululah complement A union B. Selain daripada 30, 32 ni. So, kita ada 31, 35, 37 dengan 40. Okay, and then kena intersectkan dengan C. So, dekat C ni ada 30, 32. And intersection kita kena pilih nombor yang sama lah. Okay, so nombor apa yang sama dengan C dengan A union B complement ni. So, kita ada 35 dengan 40. Okay. So, siap lah. So, jawapan dia 35 dengan 40. Alright. So, sama juga Venn diagram dia kita boleh lukis macam ni lah. Yang ni. So, yang ni kita dah isikan 31 dengan 37 tu tak ada dekat mana-mana. So, for element A kita ada 30, 33, 36, 39. Okay, lepas tu yang mana yang sama dengan dekat B dia akan letak dekat intersection ya. Okay. So, this one dia guna method dia shaded dulu. Lepas tu baru dia tengok yang mana. So, first step dia shaded A union B, the complement of it. The second one, shadekan untuk C. The third one, baru dia analyse and then dia tengok, oh yang ni last operation dia adalah intersection. So, dia kena tengok daripada dua gambar ni, yang mana intersection dia. Okay. So, contohnya, dia bagi A, B dengan C. Okay. Alright. Tapi soalan, the question asks about the union kan. So, union dia kita akan dapat luar pada A union B lah. So, selain daripada A dengan B. Okay, kita shaded. Okay, and then the second one is about region C. So, kita ambil untuk C sahaja. Okay, so sebabkan dia punya operation tu adalah intersection, so kita kena ambil jawapan yang mana yang intersect lah. So, jawapan yang intersect adalah hanya kawasan bawah ni. Okay, so yang lain yang kita dah shaded awal-awal tadi, kita kena delete lah. Okay, yang lain tu kita kena padam. Yang ni yang kat luar ni, kita kena padam balik supaya last answer kita hanyalah, Allahu Akbar, hanyalah yang ni. Okay, yang macam bawah ni. So, our last answer will be like this. Ni. Okay. So, for numbering punya teknik pula, kalau teknik numbering tu, kita kena padam nombor je lah. Kita tak perlu padam yang kita dah shaded tu. Okay. So, for numbering, kita boleh numberkan dulu region-region yang ada. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. So, untuk A union B, complement dia. So, A union B, A, B, C. A ada 2, 3, 4, 5. B kita 4, 5, 6, 7. So, untuk A union B semua 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapi sebab dia mintakan complement, so untuk complement hanyalah region 1 dengan 8. Okay, macam dia ni, this one. 1 dengan 8 je. Alright. Okay, and then for C, untuk C region dia 3, 4, 6, 8. Okay, and then sebab dia kata intersection, so final answer will be just 8 je lah. Maksudnya region 8 sahaja yang kita akan shaded. Alright. Okay, so this one
Shaded kan, just region 8. So the element dalam region 8 tu ada 35, 40. Okay. So dekat situ lah yang kita listkan tadi, 35 dengan 40. So dekat sini kita akan cakap elemen dia ada 35 and 40. Okay. Sama juga untuk soalan 2 dengan 3. Boleh buat macam ni. So soalan 2 dengan 3 kita akan buat yang dalam bracket. Okay, so this one yang ni dia tunjuk teknik yang dia shade terus. Kan, tapi at the end dia first step yang ni dia buat A prime selain daripada A. Second step dia buat B union C, semua dalam B union C. And the final step dia analyse and then dia tengok intersection. So kita kena ambil yang mana region yang kena je lah, yang dia intersection. Okay, so akan dapat region yang dalam ni lah. Okay, so if you are using the numbering method 1, 2, 3, A, B, C. So, kita akan numberkan dulu region yang ada in the Venn diagram. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so the first one, A prime. Maksudnya selain daripada A, selain daripada region 2, 3, 4, 5. So, selain daripada 2, 3, 4, 5, akan dapat 1, 6, 7, 8. Okay, lepas tu kena buat yang dalam bracket dulu. B union C. Alright, so B union C semua dalam B dengan semua dalam C lah. So akan dapat 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, this one B union C 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so the final step dia minta kita intersect kan. So kalau intersection kita kena pilih nombor yang sama lah. Ada 7, ada 8 and then ada 6. Okay, so kita akan ambil this region final answer kita. Okay, macam last kali ni lah. So elemen yang ada dalam ni 34, 38, 32, 35, 40. So elemen dia banyak sikit lah kat sini. So bila kita list ada 34, 38, 32, 35, 40. Okay, done untuk soalan kedua. Okay, next one untuk ketiga sama juga cara dia. So yang ni ada 2 bracket. So, kena buat dulu 2 bracket tu. A intersect dengan C prime. The complement of A intersect dengan C. Okay, so yang ni yang intersection dia. So, sebab dia kata complement, kita akan ambil selain daripada tu. Okay, and then B intersect dengan C akan dapat the element 30 and 32. So, sebab last kali dia minta union. So, kita akan shaded semua kawasan yang ada kecuali 39 lah. Okay, sebab dekat region yang ada element 39 ni, dia tak termasuk untuk unionkan dia. Alright. Okay, so next one, this is how do you solve problems involving combined operations on set, okay? So the Resident Association of Happy Garden organised various sport competition to instill health awareness among residents. A total of 35 participants joined the football competition, 24 participants joined the table tennis competition and 13 participants joined the badminton competition. Okay, so semasa you are reading the question, kita dah boleh buat sort of dia punya ni lah, set lah kan. So untuk set yang ni ada berapa orang, untuk badminton berapa orang, okay. So kita boleh analyse dah, boleh understand the problem, okay. Boleh garis lah 35 untuk football and then 24 untuk table tennis. Okay, and then 13 for badminton. There are 4 participants who join both the football and table tennis. So ada 4 orang ni, dia join 2 lah, football dengan table tennis. Kita understand the problem. So the total number of participants kita tak tahu sebab dia tak bagi tahu pun. But we know the football ada 35, table tennis ada 24, badminton 13. Football and table tennis only ada 4. Table tennis and badminton only ada 8. Badminton and football tak ada Ni no participant joining badminton and football. Maksudnya dekat intersection badminton football tu tak ada. And then football, table tennis and badminton ada 2 orang. Okay. So kita kena kira berapa orang yang join satu pertandingan sahaja. Okay. Next one daripada sini kita boleh buat strategi kita lah. Kita boleh buat universal set dia kita apa. Okay. Alright. So next. So universal set kita adalah participant, all participant. Set A kita untuk football. Set B untuk table tennis, set C kita untuk badminton. Okay. So draw a Venn diagram represent all the given information. Okay, so kita dah lukis dah A untuk football. So A ni football. B untuk table tennis. Okay, and C untuk badminton. Alright. So football only. So daripada 35 tadi, 35 orang kan main football, kita akan tolak dengan 4.
Okay, 35 akan tolak dengan 4. So, apa tolak dengan 4? Sebab 4 orang tu main football and table tennis. Okay, dia ada football and table tennis. Okay, so football dengan table tennis ni nampak ni ada 4 orang. So, syarat dia sebenarnya daripada Venn diagram ni, kita akan isi yang intersect semua dulu. A, B, C kan. Okay, so kita akan isi number yang ada main ketiga-tiga permainan. Okay, kita akan isi yang tengah ni dulu. So, for this one, we will get 2 lah. Kan, tadi dia bagi tahu 2 orang. Okay, lepas tu baru kita buat the second one. Football dengan table tennis. Okay, A intersect dengan B ni, dia kata ada 4 orang. Kan, A yang main football, main table tennis. So, 4 orang ni dah ada 2. So, lagi 2 baki kat sini lah. Dia tak boleh letak 4 kat situ. So, maksud dia macam ni. Okay. Lepas tu, football je tadi, 35 kan. So, 35 kita akan tolak dengan 4. Okay, 35 kita akan tolak dengan 4. Yang ni dia main football sahaja. So, 31 lah dalam ni. Okay. Next one, kita nak buat untuk badminton. Badminton C ni. Okay, so badminton, asal dia tadi kita ada 13. Okay, badminton asal dia ada 13. Okay. Tapi kita dah tengok dah ada 2 dekat situ. Nanti kita akan tolak dengan 2 lah. So, sebelum tolak dengan 2 tu, kita tengok siapa yang main badminton and table tennis. Badminton and table tennis ada 8 kan. This one. B dengan C ni ada 8 orang. Okay, tapi kita dah letak 2 kat sini. So, kat sini baki dia 6 lah. Okay, so dah ada 2 dengan 6 kat situ. So, nanti 13 ni will minus with 2 and 6 to find badminton only. So, badminton only ada 5. Okay, bila awak tambah 6, tambah 2, tambah 5, kita dapatlah 13. 13 orang tu yang main badminton. Alright. And last one, kita akan buat table tennis. So, for table tennis, total dia ada 24. So, 24 ni tolak 2, tolak 2, tolak 6. So, dapat 14 lah kat dalam ni. Settle. Okay, so nak tahu dekat sini memang tak ada sebab dia dah bagi tahu tadi badminton and football tak ada yang main. Okay, so nak tahu the total number of participants who join one competition, kita akan tambah 31 yang main hanya satu permainan. Okay, total number of participants. So yang ni kita akan ambil 31, 14 and 5. Okay, so dapat jawapan kita 50. So 50 orang join one competition only. Okay, so this is how we solve problem. So ada lagi satu video about solving problem saja, you can watch it. And for tomorrow punya kelas, kita akan buat revision lah, self revision. So awak akan study sendirilah untuk esok. And on Thursday, don't forget we will have our ujian selaras on 9 September dari pukul 11 sampai pukul 12. Tapi sebelum pukul 11 tu make sure dah ready untuk isi attendance form. Kita nak tengok siapa yang tak bangun lagi ke apa. And the topics ada 3 ni saja. Geometrical construction, statistical representation, and set notation Venn diagram ni. Okay, so that's all for today. Thank you everyone.